kita dah live ni. Selamat pagi, good morning. Kita on the way nak pergi solat lah. Tu je lah. Solat harap-harap ada sahabat lagi lah. Abang-abang-abang ni sikit lah. Jadi orang tahu balik solat. Video. Balik solat. Okay lah. Harap-harap sempat lah. Baru habis solat. Pemandangannya ke bawah. Nanti kalau tak, Nurul kata tak ada video. Rekod dulu. Cantik. Hai, dengar songkok sekali. Nampak dah ambil kan? Kita ni dah. Tengah maminya nak buang tu. Mana? Tahu? Tahu-tahu kan? Tadi tu. Hello, it's me. Hi. Now, jalan raya. Jalan raya. Hello, good afternoon. Selamat tengah hari. Salam Aidilfitri. Selamat raya. Kita baru jalan start. Mami leader hari. Hari mami lead, kita ikut mami. Hei, tengok mami ni depan. Bukan tengok lain. Hey. Beef noodle. I'm just curious, the mask is not mandatory anymore. That people are just cautious. Terlalu ni eh. Nak just pakai je. I nanti kalau ada yang cantik-cantik dia keluar pun I nak pakai. I pun nak. I nak yang one piece, yang Buditama. Buntut. Oh, didi. Wah, couple jalan berpimpin sih. Belum ada orang tengok ah. Orang semua tengah sibuk jalan raya. Kita video eh. Tak boleh. Hari raya di Taiwan. Tak apalah. Jadi sekarang kita nak pergi makan tengah hari. Kita nak makan beef noodle. Okay, bye.
Jadi, hop. Oh. Jantan Station. Jantan. Ini nak cakap apa? Lagi night market. Kami? Pergi shopping. Shopping. Okey, kita dah kat sini. So, mari kita jalan-jalan. Let us continue walking. So, let us show you the front view. Apa, Mi? Ini siapa di rumah sini untuk orang cantik. Oh, orang tengah discuss nak beli rumah pula. Taiwan. Rumah kat Taiwan apa? Tak. Ini cantik. Dekat dengan air mati. Nurul? Nurul forever takut sejuk. Okay. Rumah sini bagus. Biar air mati dekat. Okey dah, jangan cakap pasal. Hey, kita cuti jangan cakap pasal rumah dah. Jalan-jalan. Jom. First day Aidilfitri. Wah. Oh. Nampak tu angin tu, angin kuat tu. Strong wind. Kita kalau dah kayu sampai sana, kita tak lupakan. Bahkan kita dah jalan ke atas. Boleh jalan jauh ni, macam. Kita mencari ni. Betul. Lama-lama penat kan, kita taruh pasal ni, mati. Bangunan baru ya? Oh, pakai skirt pendek tak ada apa-apa pun. Saya takut sejuk. Okay lah, finish first ah. For now, then later we continue. Hello, Miss Nurul. You makan apa? Berapa panjang? Ni paling panjangnya fries. Ni. Fries panjang. Long fries. Paling panjang. Long fries. So kita kat dalam Shilin Market lah. Kita dah makan tadi potato ball. Lagi makan apa? My scallop bakar. Sweet potato ball. Sekarang paling panjang. Nanti kira bagus, tak ramai orang.
Dia patah. Terpatah. Di sini dulu. Lek dulu. Sini situ aja depan sana. Oh, depannya. Lambat. Aku kedai makan setengah. Okeylah, bye. That's all. Nothing much. Nanti kita sambung lagi ya. Kita nak enjoy jalan-jalan. Sini naik market. Wah, nak ambil kamera tak keluar. Kamera tak dalam. Tak apa. Kita live aja gini. Memory, memories. Okay, see you, bye.